dia bagi option untuk rider, you nak ikut, ikut. You tak nak, you go with Foodpanda. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai, selamat datang ke channel aku. Nama aku Rais Hamid. Tengah bising-bising sekarang pasal siapa nama Mamat ni? Bos Foodpanda dengan angkuhnya bagi statement kata rider Foodpanda nak boycott. Boycottlah dorang. Dorang akan stick dengan dorang punya sistem yang baru. Sampaikan Menteri Belia dan Sukan YB Said Saddiq pun bagi tahu yang pengurusan Foodpanda angkuh sebab tak nak dengar luahan rider-rider Foodpanda ni berkenaan dengan kam dorang terganggu dengan sistem yang baru ni. Benda ni senang je, sebab apa? Rider tak komplain pun dengan sistem yang lama. So, kenapa nak ubah? Lagi satu, rider-rider Foodpanda ni dorang kerja macam orang lain kerja juga. Dorang akan keluar awal pagi and then dorang akan tunggu somewhere sampai order masuk, and then bila dorang hantar order tu, dorang akan tunggu lagi. Dorang bukannya lepas satu order, dorang balik rumah, dorang relax, dorang tidur, and then dorang bangun balik, dorang buka. No, tak. Dorang kerja macam orang-orang biasa kerja juga. Kalau dorang kerja untuk 9 jam, untuk 12 jam, dorang akan stick dengan baju Foodpanda tu. Dorang akan melekat je lah dekat dorang punya motor tu, tunggu order. Tak faham lah apa sebab nak kena tukar, sedangkan tak ada komplain pun daripada rider sebelum ni. So nampak lah dekat situ ada udang di sebalik batu. Mungkin nak untung lebih. Fold out race, man. Fold out jumping jacks. You need to want to work out. You muscles. Senang. Tak payah cakap banyak. Banyak lagi company-company food delivery yang ada. Dah makan, kita ada grab food apa semua. Sebagai rakyat Malaysia, senang je. Kita nak deal dengan orang-orang angkuh macam ni. Tanpa mengira bangsa, tanpa mengira agama. Aku percaya rider-rider untuk food delivery ni berbilang bangsa, berbilang kaum. So aku rasa you guys don't deserve to be treated like this. Kita boycott. Hashtag boycott food Panda. Yang mana rider-rider boleh tukar kepada company yang lain, dan juga kepada pengguna-pengguna yang suka order guna food delivery, uninstall korang punya Food Panda application. Jangan ingat dorang boleh suka-suka hati buat kita punya periuk nasi macam ni. Dorang dah mula tamak, dorang dah mula naik lemak. Ingat, rezeki tu datangnya daripada Allah. So, jangan lupa like video aku, please share this video, and jangan lupa subscribe juga channel aku. Korang boleh tekan butang loceng untuk dapat notification dekat video-video latest yang akan aku upload. Support guys, support channel aku, okay? Alright, assalamualaikum, bye-bye.